sekarang. Ah, dari store saya punya Autogate yang saya tunggu tak sabar-sabar. Tengok, nak tahu tak daripada mana saya dapat Autogate semestinya? Tak lain dan tak bukan daripada DELUX. Takes more than 3 hours to install. It shows the quality and also the detail that they put into it, the effort that they put into installing my Autogate untuk memastikan bahawa Autogate ni berfungsi dengan sempurna. Tetapi juga memastikan bahawa aesthetic of your house tu orang kata ngam dengan whatever design of the house that you ada. Yang saya pilih hari ni ialah yang modern. Ini adalah I think the latest design. Kalau rumah anda berkonsepkan ciri tradisional, diorang pun ada pelbagai jenis design. Nak ada lampu, nak ada bunga, nak ada semua boleh. Diorang kata diorang boleh kautin. Dan yang paling penting dengan DELUX punya Autogate system ni ialah dia menggunakan trackless. Maknanya tak ada line yang panjang kat bawah ni. Tak ada. Jadi dia tidak mencacatkan design rumah anda. Kadang-kadang yang ada line panjang ni kan, dia macam kalau kita nak naik kereta, dia bumpy sikit. Kadang-kadang track ni get stuck along the way. Buka tutup, dia lekatkan. Tetapi dengan trackless system from DELUX, dia tak ada masalah lagi. Ada side pintu ni, oh cantik. Material dia sama. Dia tak super heavy supaya senang anda nak buka tutup. Memang cantik. Tengok dia punya ni. Aesthetically beautiful. Bukan saja kuat tetapi pada masa yang sama memberikan rupa ataupun design yang cantik pada house.